Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi, salam sejahtera kepada rakan-rakan live Facebook Jabatan Pertanian Negeri Pahang uh, Terlebih dahulu saya uh, minta maaf lah uh, Ada masalah teknikal sikit Baiklah saya mohon pada rakan-rakan untuk yang mana baru masuk uh, Untuk like serta share live uh, Facebook uh, apa ni, Jabatan Pertanian Negeri Pahang lah Yang mana pagi ni kita akan Haa uh, Live uh, untuk khusus cantuman durian, cantuman anak pokok durian. Lah. Okey, saya doakan pada rakan rakan live Facebook jabatan dalam keadaan sehat selalu. Uh, dalam kita memerangi uh, wabak COVID-19 ni, sama-sama kita mematuhi uh, apa ni? Uh, SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Majlis, Keselam Majlis Keselamatan Negara. Sama-sama uh. kita putuskan uh, rantaian COVID-19. Uh, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkanlah diri saya. Nama saya Muhammad Zulkifli bin uh, Ghazali. Uh, berkhidmat di Jabatan Pertanian Negeri Pahang dan sekarang bertugas uh, di Pusat Pembiakan dan Pengeluaran Benih Bukit Goh, Kuantan Pahang. Seperti kita sedia maklum, pada pagi ini yang indah ini, kita bersiaran secara langsung di uh, Pusat Pembiakan dan Pengeluaran Benih Bukit Goh. Okey, uh, sedikit latar belakang aa, berkenaan dengan pusat ni pusat ini ditugaskan untuk aa, membuat aa, apa ni pembiakan tanaman untuk kita bu, aa, buat edaran kepada projek-projek jabatan serta aa, untuk jualanlah di samping itu juga di sini adanya aa, kita buat peladangan aa, dengan keluasan hampir 41 hektar ya aa, 41 hektar dan juga Uh, terdapat unit-unit nursery uh, dan juga dibantu uh, unit kejenteraan. Lah. Uh, dan hari ini saya tidak berkesorangan, uh, saya akan dibantu oleh kawan saya, Cik Samri bin Omar. Dia akan menunjukkan demonstrasi lah untuk buat uh, cantuman anak pokok durian yang mana kita akan uh, buat cantuman uh, secara mata tunas, uh, baji serta cantuman sisi ya, lah, uh, cantuman selit bagi anak pokok durian lah. <coughs> Baiklah kita teruskan kepada slide uh, pagi ni. Okey. Pada kawan-kawan uh, yang baru mengenali saya, uh, kalau tengok pada thumbnail apa ni uh, apa ni tadi ya, permulaan tadi, uh, ada di sebelah atas sebelah kanan tu, uh, saya punya YouTube saya, uh, minda tani biak tanam sampai jadi. Jadi bolehlah subscribe anda uh, tapi tonton dulu live ni dululah. Eh uh, okey kita teruskan kepada slide. Ah. Slide ah. Ya. Dia tak jalan kat sini ya? Ah uh, tak. Okey. Okay, sebelum kita membuat uh, dulu kita uh, kita buat cantuman, kita kena dulu uh, mengenali tentang uh, durian ni. Okey. Nama saintifik bagi durian adalah Durio zebetinus yang mana genus adalah Durio dan spesies daripada zebetinus. Okey. Durian ini dia berasal daripada kepulauan Borneo dan tersebar ke negara-negara Asia yang beriklim katulistiwa lah macam kita di Malaysia, Sri Lanka, Thailand, Myanmar, Filipina dan juga sekarang dan, dan Papua New Guinea dan sekarang dia telah tersebar sehingga ke Australia dan terdapat lebih 211 variety yang telah didaftarkan Okey, Okay, sedikit pengenalan berkenaan dengan macam mana dapat nama Durio Zebitinus ni ya. Perkataan Durio ni berasal daripada perkataan Melayu iaitu daripada Duri, Durian. Manakala the Zebitinus merujuk kepada Uh, perkataan india iaitu musang bavaria zebita uh, yang mana dipercayai untuk ke, uh, penggunaan buah durian adalah untuk menangkap musang uh. okey uh, seperti mana yang saya dah sebutkan tadi uh, terdapat 211 klon uh, variety durian ni yang telah didaftarkan ah uh, tetapi dalam uh, jabatan pertanian kita mengesyorkan hanya 12 varieti sahaja uh, yang mana kita ada D24, uh, kop kecil, D99, Chani, a uh, Hajah Hasmah eh D168 lah. Ah uh, biasanya orang sebut IOI kan. Uh, ni lah D168. Ah uh, lepas tu kita ada Tok Litok, a uh, udang merah, lepas tu ada tiga varieti daripada kajian daripada MARDI, Medo, eh. Medo 78, 79 dan 88. Lepas tu kita ada raja kunyit iaitu musang king ah D197 dan ochi iaitu duri hitam D200. <tuh> Okey, jenis pembiakan tanaman durian eh. Okey. Ah teknik pembiakan pokok buah-buahan iaitu tujuan pembiakan ni adalah untuk mendapat populasi ya bahan tanaman yang banyak dan berkualiti untuk mendapat uh, produk bahan tanaman tertentu lah. Uh, disebabkan itulah kita kena buat uh, pembiakan. Eh. Uh, terdapat dua kaedah untuk kita membuat pembiakan iaitu pembiakan biji benih secara seks dan pembiakan tampang eh, secara esek iaitu macam kita nak buat hari inilah cantuman dan juga dia ada tut, uh, sulo sulur, umbisi serta keratan dan lain-lain lagi lah. Uh, macam tisu kaca pun uh, salah satu kaedah untuk pembiakan tampang secara esek. Eh. Okey, uh, kita teruskan kepada pembiakan uh, biji benih. Uh, biji benih ini kita boleh semai dengan tiga kaedah. Iaitu kita boleh semai terus ke dalam polybag. Lepas tu kita semai uh, dalam uh, kotak semayan dan juga petak semayan. Lah. Uh, yang mana media-media uh, semayan yang kita gunakan ini. Uh, kebiasaannya kalau di petak semayan dan kotak semayan kita menggunakan pasir sungai. Uh, tetapi kalau untuk yang nak semai dalam polybag, kita boleh gunakan tanah campuran lah, dan juga kokopit lah. Saya tak galakkan untuk kawan-kawan menggunakan habuk kayu lah, sebab kita sedih maklum, kita risaukan terdapatnya apa ni kulat atau serangga dalam habuk kayu itulah. lah. Sebelumnya kalau yang mana kawan-kawan nak buat semai dalam polybag terus, kita boleh menggunakan tanah campuran lah dan campur sedikit dengan kokopit. Kalau nak guna pasir sungai kita boleh gunakan uh, kaedah uh, di petak semayan ataupun di kotak semayan lah. Uh, kalau untuk uh, apa ni? Untuk uh, jumlah yang banyak sebaliknya kita kita semai di petak semayan atau kotak semayan lah uh, menggunakan media pasir pasir sungai ya. Eh. Uh, kalau pokok sikit saja ada biji yang sikit dalam 10 ke 20 biji uh, kita terus semai ke dalam polybag. Nanti kita boleh buat cantuman terus ke dalam kita boleh terus buat cantuman lah di polybag tersebut. Okey. pemindah pemindahan anak semai semayan ke polybag untuk kaedah 2 dan 3 tu tadi iaitu petak semayan dan kotak semayan apabila benih telah bercambah dua atau tiga helai bentuk daun yang telah matang lah. daun telah matang kebiasaannya macam yang keras-keras sikitlah lah macam ni kan dia keras-keras macam ni bolehlah kita membuat kita akan buat pemindahan ke dalam polybag lah. Ah. kebiasaannya dalam usia dalam 3 atau 4 bulan lah. ataupun lebih maksimum dalam 6 bulan baru kita boleh buat apa ni cantuman bila pokok anak pokok tu berada di dalam polybag lah. Ah. Kita hendakkan apa ni anak pokok dalam polybag tu dalam keadaan yang matang dan sesuai lah untuk kita buat cantuman. Seterusnya, terdapat dua gambaran iaitu struktur biji benih yang lengkap dan matang yang mana kita menggunakan biji benih. Di sini, kita kami di sini, kita gunakan biji durian kampung dan juga biji durian hutan untuk mengelakkan daripada serangan kanker. Dan juga di sebelah kanan saya ni, terdapat gambaran ni, Tanaman durian disyorkan supaya disemai terus ke dalam polybag lah ini pengecuhan untuk mengurangkan risiko transplanting uh, shock iaitu tanaman ni terkejutlah uh, tapi kalau untuk uh, apa ni pokok yang tak banyak biji yang tak banyak kita boleh terus semai ke dalam polybag tapi kami di sini uh, berkilo-kilo apa ni beribu kilolah uh, beratus kilo uh, biji durian kita terima daripada pembekal jadi kita digalakkan uh, semai ke dalam Uh, petak semayan atau kotak semayan lah. uh, iaitu menggunakan media pasir eh. Okey, pembiakan biji benih ni uh, kita tengok kelemahan dia lah, uh, pembiakan melalui biji benih ni, yang pertama uh, penghasilan produk akhir dia tak akan sama dengan yang indok lah macam sebagai contoh kita makan uh, durian uh, musangking, biji durian musangking, kita semai kita agak-agak kita rasa nanti dia akan tumbuh, nanti musangking ada tapi uh, persentase untuk dia sama dengan induk dia tu uh, kurang lah. Uh, sebab tu kita kena buat pembiakan secara tampang. Itu cantuman lah. Uh, yang kedua adalah jangka masa tuayan hasil lebih lama dan panjang. Uh, dia akan panjang mungkin dalam 10 ke 12 tahun lah. Uh, baru pokok ni akan berbuah, akan mengeluarkan hasil. Uh, kalau kita buat cantuman tampang, uh, cantuman secara mata matatunas, uh, pembiakan tampang ni, mungkin dalam 5 atau 6 tahun pokok akan mengeluarkan hasil lah. Okay, tujuan pembiakan tampang durian eh. Tujuan dia adalah kita ingin mendapatkan anak pokok yang sama jenis true to type lah. true to type. lepas tu yang kedua mendapatkan kelebihan dari penanti tahan penyakit atau akar kuat. Ini bermaksud kita menggunakan pokok penanti daripada biji durian kampung atau durian hutan lah untuk mengelakkan daripada serangan kanker batang di masa akan datang nanti. Jadi gambaran yang kita tengok kat bawah tu ada serangan kanker batang. Itu penanti durian hutan lah. Biasa kalau nak kenal penanti durian hutan ni, batang dia, batang penanti ni akan kelihatan warna hitam. Biasa itu adalah apa ni? apa ni? Daripada durian hutan lah. Ha, kalau durian kampung yang macam ni lah. Dia warna-warna coklat kelabu macam ni. Ha. Kalau durian hutan yang ha, dia macam ni. Dia warna hitam ha. Dia punya batang pokok penanti dia warna hitam. Ha, ni adalah durian daripada biji durian hutan. Ha. Sebenarnya mempercepatkan tempoh berbuah lah. Seperti mana yang saya maklumkan tadi. Uh, kalau durian yang mana kita semai uh, tanam guna biji uh, dia akan uh, keluar berbuah keluarkan hasil dalam 10 tahun uh, berbanding kalau kita buat uh, cantuman uh, 5 tahun tapi biasa yang hadir di sini dia kata kalau beli pokok kat sini boleh buah ke 4 tahun atau 5 tahun uh, saya cakap uh, tengok bergantung kepada uh, cara penjagaan uh, jadual eh uh, pembajaan kita macam mana kita punya sistem pengairan di ladang macam mana uh, kalau jaga dengan uh, apa ni kita ikut kaedah-kaedah itu uh, kemungkinan pokok akan berbuah dalam 5 tahun uh, tapi pada saya uh, kalau kita tan, uh, tan, apa ni tanam tinggal saja mungkin kita boleh uh, lajak sikitlah dalam 6 atau 7 tahun pokok akan berbuah lah untuk bagi pokok yang dicantum ni lah uh, lepas tu di slide ni saya masukkan sekali lah rambutan uh, kalau yang kalau kita semai biji dalam 8 tahun kalau untuk cantuman, 3 tahun. Eh. Dan mangga, 5 tahun. Pokok cantuman mangga, 3 tahun dah boleh mengeluarkan hasil. Yang keempat, pokok uh, rendah. Uh, berbanding uh, kita semai biji benih. Ni. Uh, sebab tu kita kena buat uh, pembiakan secara tampang. Dan yang kelima, uh, berkebolehan untuk kita biak sepanjang tahun. Uh, InsyaAllah. Okey, ini sedikit... Uh, ...semula jadi lah, sedikit berkenaan dengan pembiakan secara tampang. Kalau yang semula jadi, dia ada sulur, umbisi, uh, rhizome dan tuber. Lah. Untuk yang uh, dilakukan oleh manusia, uh, macam kita nak buat hari inilah. Uh, kita boleh buat cantuman mata tunas, uh, baji tut, uh, tut dan juga pembiakan secara mikro... Lah, ...iaitu tisu Okey. Untuk pengetahuan kawan-kawan, rakan-rakan semua di live Facebook Jabatan... ...hari ini kita akan buat uh, cantuman mata tunas dan juga baji. Dan juga saya akan tunjuk juga kaedah untuk cantuman sisi, ya, cantuman selit Okey, kelemahan untuk pembiakan secara tampang, iaitu pembiakan secara aset ni. Pertama, dia kos tinggi lah sebab dia memerlukan peralatan-peralatan yang mana perlukan kos lah. Macam skater, pisau cantum, macam tunas ni. <coughs> Kalau di luar sana, harga dia RM1. Ada orang ada ladang yang jual harga RM1 untuk dapatkan tunas ni. Tiga, ha, empat tunas, harga dia RM1. Ini ha, kos lah. Ha, jadi kalau nak buat banyak-banyak, jadi melibatkan kos yang tinggi lah. Ha, macam skaters semua. Ini ha, skaters. Eh, skaters pula. Ni pisau cantum. Kita gunakan jenama bahko lah. Bahko. Ini ha, tak apa. ni kos a, sekali saja. Ha, ...tapi mungkin 4-5 tahun akan kena tukar lah... Ha, ...lepas tu skater... Uh, ...2-3 tahun tahan lah... Boleh, ...boleh pakai kalau... ...kita lepas guna kita bersihkan... ni lah... ...apa nanti barang-barang ni tu saya akan... ...terangkan pada slide yang... ...seterusnya nantilah... ...lepas tu kedua memerlukan kepakaran lah... Eh. Ha, ...dia memerlukan kepakaran... ...dia bukan kepakaran lah kemahiran... Ha, ...nak buat ni kena mahir... Ha, ...kena buat selalu... ...macam saya... ...duduk sini baru duduk sini 2 tahun nak buat memang sukarlah. Ha, dia ambil masa. Eh. biasa kalau kalau kita selalu buat, hari-hari buat, dalam enam bulan boleh dapat kemahiran tu boleh dapat. Lah. ilmu tu sedikit sebanyak macam hari ni ilmu lah. sedikit sebanyak kita dah tahu kan. dan sekarang pun kita boleh tengok dekat media sosial macam Facebook, YouTube pun. Boleh kita tengok macam mana cara-cara untuk membuat cantuman. tapi kepakaran dan kemahiran ni sangat penting lah. Lepas tu tidak semua jenis tanaman sesuai untuk pembuat pembiakan secara cantuman mata tunas kan macam kami di sini untuk tanaman uh, durian kita gunakan kaedah cantuman mata tunas. ah uh, untuk macam tanaman-tanaman limau jambu kita gunakan secara tut ya uh, untuk tanaman mangga kita gunakan secara baji okey cara pembiakan uh, tampang durian ya uh, dia ada tiga kaedah iaitu cantuman mata tunas cantuman baji dan juga cantuman dewasa Aa, nanti kalau ada rezeki, kita, saya akan tunjukkan kaedah untuk cantuman dewasa dan juga cantuman di ladang. Okey, komponen-komponen penting dalam aa, kaedah cantuman aa, mata tunas iaitu sayon ni. Sayon mata tunas bahagian pokok dari klon yang diingini lah yang akan dicantum kepada pokok penanti untuk menjadi bahagian atas pokok. Aa, bermaksud di sini, inilah mata tunas ataupun sayon pokok induk kalau kita nak musang king kita ambil yang musang lah pastikan adalah varieti musang lah kalau kita pergi ke kebun atau ladang orang pastikan tanya tuan ladang tu betul ke ini adalah musang king uh, kena tanyalah kena pastikan pokok tu musang king kalau nak musang lah uh, pokok penanti bahagian pokok yang menjadi sistem akar pada selepas dicantum. jadi maksudnya maksudnya pokok menanti ni kita akan gunakan sebagai dia punya sistem akar dia untuk apa ni kita nak buat cantuman tu nanti. Okey, kriteria-kriteria dalam kita memilih ha, uh, mata tunas ya. Eh. Yang pertama sayon mestilah dalam keadaan sehat uh, dan kita kena pastikan dia bebas daripada serangan penyakit serta perosaklah. Uh, kalau ada kita tengok ada serangan penyakit perosak, kita buat kawalan dahulu lah. Uh, kita akan buat semburan racun kulat atau serangga. Ya? Yeah. Uh, sumber Yang kedua, sumber yang diketahui dan disahkan lah. Uh, kena pastikan sumber macam kita nak variti musangking, kita kena pastikan itu adalah musangking lah. Uh, dan biasanya Jabatan Pertanian dia akan uh, pergi ke ladang tersebut, dia akan... Uh, Tandalah pokok tu dah disahkan betul itu adalah musangking. Baru kita ambil untuk buat uh, induk dia lah. Untuk dapatkan induk dia. Eh. Yang ketiga, tidak terlalu muda. Uh, dia sedang-sedang lah. Uh, jangan terlalu muda sangat. Sebab kalau terlalu muda, dia tak matang lah. Eh. Uh, uh, dan cukup matang, dah hampir bertunas sebelum dicantum. Uh, itu ada gambaran uh, yang macam bentuk macam nasi tu. Di ketiak daun, uh, ranting daun dan juga dahan tu. Uh, ranting dahan tu ada baca bentuk nasi tu. Uh, itu adalah uh, mata tunas lah. Okey, seterusnya kriteria-kriteria untuk pokok penanti. Yang pertama, pokok penanti itu perlulah bebas daripada penyakit dan juga serangan serangga. Kalau ada serangan serangga atau penyakit, kena buat dulu semburan. Pastikan pokok dalam keadaan sehat. Dan lepas sembuh, kita galakkan untuk kita apply Uh, kita bagi baja tai lah, baja tai ayam tinja haiwan yang dah siap proses eh uh. Pastu yang kedua mempunyai bahagian cantuman yang sama dengan saiz sayon yang digunakan ah uh, maknanya saiz mata tunas macam ni kecil kan uh, jadi uh, kita pemilihan untuk pokok penanti pastikan sama lebih kurang saiz dengan uh, sayon ya eh, mata tunas ni Yang ketiga mempunyai set akar yang banyak dan aktif uh, macam mana kita nak kenal pasti uh, pokok penanti ni banyak apa ni set akar yang banyak dan aktif aa, kita tengok keadaan pokok dalam keadaan sehat lah aa, kalau pokok dalam keadaan sehat daunnya hijau apa semua aa, bermaksud pokok tersebut mempunyai set akar yang bagus lah aa. ini kriteria-kriteria yang saya sebutkan tadi adalah aa, sebelum kita nak buat cantuman aa, semasa aa, apa ni kriteria untuk semasa mencantum pula aa, kita kena aa, sediakan alatan-alatan ni lah Uh, antara alatan-alatan yang kita perlukan untuk kita buat cantuman uh, mata tunas iaitu yang pertama kena ada uh, mata tunas uh, kita ada banyak ni mata tunas ni D168 eh Sam uh, D168 eh D168 Haji Asma eh oh, orang cakap IOI IOI ni D168 lepas tu kita ada penanti pokok penanti Sam pokok penanti durian uh, ni bagi contoh lah Pokok penanti durian Tengok akar dia pun dah <gul> dah, dah keluar Ini Ni pokok penanti durian eh Lepas tu kita kena ada uh, Plastik cantuman Kita menggunakan uh, plastik banding tape eh uh, boleh pergi ke dapatkan Boleh dapatkan uh, plastik banding tape ni Di kedai-kedai yang jual alatan pertanian lah Ejaan dia B-U-D-D-I-N-G Lepas tu tape T-A-P-E Banding tape Ha ni plastik cantuman Lepas tu kita kena ada gunting pokok iaitu scatius uh, Lepas tu uh, pisau cantum lah uh, Ni yang saya sebutkan ni untuk membuat uh, kita buat cantuman secara mata tunas uh, Nanti kita, uh, kita, minta Cik Samri bin Omar ni dia akan tunjukkan demonstrasi lah ha, uh, untuk cantuman mata tunas eh uh, ni. Dia punya kaedah-kaedah daripada step by step lah Uh, untuk membuat uh, kaedah cantuman mata tunas minta Cik Samri eh, untuk buat demonstrasi uh, cantuman mata tunas uh -huh. kita minta Cik Samri untuk buat uh, buat kaedah cantuman mata tunas lah Ini pokok penanti eh. pokok penanti yang untuk buat cantuman mata ok yang mana awak nak Ya, yeah. kotor. Okey, cik Samri, dia, saya minta dia tolong buat secara yang orang beginner lah. Jangan yang expert dia buat ni. Nanti tak faham lah kan. Pertama, kita kena pastikan dahan atau batang pokok penanti ni yang licin lah. Pastikan pemilihan yang berlicin. Jangan yang ada lekuk-lekuk daun ranting ni. Tak nak lah sebab nanti susah kita nak buat balutan semasa kita nak nak apa ni nak tepek uh, mata tunas tu nanti. Jadi Cik Samri boleh teruskan untuk uh, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim eh. Nampak. Susulua. Kalau boleh menghadap depan nak lah. ke lain buat sini. Lah. Okey. Ha, hmm. nah, tak apa. Ha, kita akan buka sedikit kulit Nampak? Boleh nampak? Tak boleh nampak? Ha, tak boleh nampak pula Kawat juga kali <coughs> Oh macam ni ha. mana? Ha, tak apalah awak buat macam tu Takut-takut lagi dia punya dia nak potong ha. Tak apa, nak tunjuk lah kemudian okay, kita buka ikatan uh, ni buka kulit uh, ni eh kita kopekkan uh, kulit pokok penanti dahulu pastikan alatan yang kita gunakan ni dalam keadaan yang bersihlah uh. kalau tak bersih kita risaukan kotoran-kotoran tu melekat pada apa ni kulit pokok penanti serta mata tunas tu nanti ha uh. Pastikan tangan atau jari kita jangan kena pada kulit yang kita dah buka tu lah. Kita ha. risaukan takut nanti ada bakteria daripada tangan kita tu. Kotoran-kotoran tu melekat pada kulit yang kita buka tu lah. Ha. Ha, kalau rakan-rakan boleh nampak yang uh, kulit ni kita dah dah sisipkan. Uh, lepas tu kita potongkan sikit lah kulit yang kita buka tadi. Lepas tu kita ambil. Macam ni? Macam ni? Hmm. Ha. Lepas tu. Mana hmm. tu? Ha, boleh ya, mana-mana boleh. Pakai kalau mesti nak nampak kan belah sana. Ha. Ikut okay, awak nak duduk depan. Hmm. Ha, ikutlah. Ni tak boleh. Ha nak, ikat panjang Seterusnya kita ambil uh, Mata tunas ni Kita kena tengok lah uh, Pemilihan tunas yang baik Yang elok uh, Tu ada macam bentuk Beras tu kan Haa uh. Ha, ni cara yang beginner lah untuk kita dapatkan tunas pada tunas penanti ni. Eh. Kita koyakkan sikit lah. Di bahagian atas dan bawah. Lepas tu kiri dan kanan. Haa. Ha ni Cik Samri dia tunjukkan nak ambil a uh, mata tunas eh. Boleh nampak? Ha dia nak tengok. Di belah dalam ada. Ha. lepas tu kita lekatkan lah uh, mata tunas tu tadi kepada uh, pokok peranti ya. Eh. Uh. Dia punya tip dia, keedah dia, jangan kita banyak kali usik tempat mata tunas tu eh. Kita tepik-tepik, kita usik kiri dan ke kanan atas bawah, jangan eh. Kita risaukan nanti uh, mata tunas yang belah bahagian dalam tu akan cedera. Jadi kalau kita dah rasa dah aim betul-betul kat situ kita nak letak, terus letak. Ha, dan jangan usik-usik dah. Ha, lepas tu Cik Samri dia akan uh, balut lah. Uh, ikat menggunakan plastik banding tape. Eh. Ha. Kena ha. sikit. untuk kaedah cantuman mata tunas, kita balut-balut tapi kita jangan tutup yang Uh, tunas tu eh mata tunas tu jangan tutup kalau tak kalau kita tutup nanti takut uh, tak jadilah memang tak jadilah uh, dia dia lemas kan mula-mula uh. saya dulu belajar uh, daripada macam ni saya sebut uh, kita buka ikat apa ni buka kulit dia apa semua ha uh, uh, lepas tu sampai sehingga nak balut tapi kalau nak belajar start daripada akhir bawa ke awal. Maknanya kita belajar tentang nak balut dulu. Lepas tu yang kedua belajar cara nak ambil mata tunas. Uh, lepas tu yang ketiga uh, cara nak uh, buka kulit uh, pokok penanti ni. Uh, belajar daripada ujung lepas tu sampai uh, hingga ke awal. Uh, belajar tentang uh, cara nak ikat dulu. Okay. Uh, pastikan bila mana kita dah buat uh, ikatan ni maknanya dia tak ada mana tak longgar lepas tu tak ketat sangat agak-agak uh, je lah eh. Yang air masuk lah. uh, yang penting jangan ada air yang masuk lah uh, ni uh, macam bentuk uh, apa ni tunas tu yang eh. macam bentuk beras tu jangan tutup lah uh, selitkan di bahagian dalam uh, tunas tu uh. Dia tali ni kena kecil uh, tali kena kecil lah Waktu bagi waktu dalam ni dia dia beza untuk yang ni banding tip. Ha. Jadi kena potong lah. Ha. Ini yang besar. Kalau boleh yang uh, cantuman mata tunas plastik dia kecil-kecil macam ni. Kecil-kecil ha. macam ni. Ha. Ada yang kecil. Ada yang kecil lagi. Uh. Yang saya ha. ni. yang ni. Yang ni cik Samri guna yang ni. Plastik macam ni. Kecil-kecil dia -kecil potong. Ini yang dipotong. Hmm. Yang ni yang dia dah potong lah. Untuk cantuman sisi atau cantuman di ladang apa semua, cantuman dewasa guna plastik macam ni lah. Ha, ni besar sikit. <coughs> Okey, seterusnya kita akan uh, tunjuk demonstrasi uh, ini ni untuk cantum, apa uh, ni, keedah-keedah tata cara dia lah. Kita buat secara baji pula. Ha. Okay. Entah apa, ini, uh. Ok, apa ni, angkat letak tepi dulu lah. Ha, uh, tu ya, tata cara dia Di slide tu ada Sediakan pokok penanti yang cukup umur Uh, biasa umur yang biasa kita gunakan uh, kita uh, ambil dalam sekitar 6 bulan lah pokok penanti Ya, yeah? uh. ja, ni Sam saya nak ni. Ja. Tu, Yang kedua sediakan kayu mata tunas yang dipilih lah uh. Lepas tu buat torehan bentuk T atau poket pada pokok penanti Lepas tu kita kopekkan kita bukakan uh, kulit kayu mata tunas Ikut saiz torehan uh. Seterusnya sisitkan mata tunas ke celah kulit yang ditoreh dan ikat uh, keliling uh, dengan pita cantuman uh, banding tape tu tadi hingga ketat tapi jangan ketat sangat lah uh, agak-agak je, kalau ketat sangat nanti takut pokok cedera dan dia lemas eh. uh, dan pastikan dia tak ada yang masa kita dah, dah ikat tu tadi pastikan dia tak ada yang longgar lah. uh, kita risaukan uh, nanti ada air yang masuk Lepas tu yang terakhir susun di tempat yang ada sistem pengairan yang baik lah. Uh, di nursery lah. Okey, cantuman mata tunas. Uh, tata cara cantuman 3 ke 5 minggu. Uh, lihat tunas yang tumbuh hijau lah. Uh. Uh, masa dah, dah uh, selepas dah jadi tu nantilah. Uh, maknanya 3 ke 5 minggu lihat tunas yang tumbuh hijau uh. Biasa dalam 2 ke 3 minggu kita boleh tengok hasil dia jadi ke tidak. Ha, kalau kulit kayu apa ni mata tunas tu warna hijau warna apa ni? Warna coklat kelabu tu masih segar, ha, maknanya ada ada chance lah, ada peluang lah untuk apa ni keluar tunas tu nanti. Ha, lepas tu buka ikatan cantuman biasanya mengambil masa dalam 3 atau 4 bulan lepas cantum lah. Ha, lepas tu tunas tumbuh 2 ke 3 helai, daun pokok penanti dipotong pucuknya. Nanti kita dah dah maknanya dah cantum, dah dah, dah keluar tunas, dah keluar daun. Kita akan potong sikit-sikit lah uh, Potong sikit-sikit Mana tadi pokok yang Saya ah, beri Ni bayang je ni eh Mana nanti kalau dia dah keluar tunas uh, Ni nanti Dah keluar tunas Dah keluar tunas Nanti dalam 2 atau 3 lay. Ataupun dalam 4 bulan Kita akan potong sikit-sikit lah Daripada atas ni potong sikit uh, Potong sikit Sampaikan uh, pokok dah usia dalam 6 ke 7 bulan Lepas cantum uh, Kita akan potong habis lah uh, ni Ah, uh, uh, ni, saya tunjuk contoh lah pokok yang dah dah, dah jadi. Minta saya ambil balik pokok. Ah, uh, ni pokok yang catuman mata tunas eh. ah, <tuh> uh, ni yang dah jadilah. Ah, uh, ni macam dah ke, ada lagi keluar ni daun uh, atau tunas uh, yang pada pokok penanti. Ni pokok penanti ni eh. Uh, daun pe, daripada batang penanti. Yang yang kita kahwinkan yang dah jadi yang inilah. lah uh, ni panjang ni lebih kuas kaki. Kalau harga pasaran kat luar Mau pergi ke RM13 ke RM15 lah ha. Kalau dia dah keluar lagi tunas ni Kita ajar dia kita potong lah Kita potong-potong ha. Jangan kita biarkan nanti Bila kita tanam kat ladang Kita risaukan uh, kecelaruan variety pula nanti Aha. Kita tak, tak nak dia ada kecelaruan variety Jadi kita kena asuh dia uh, Dengan kita potong lah uh, Yang ini eh ha. Uh, cara kita potong-potong je Macam ni ambil skaters kita potong je lah ha. Uh, ni kita potong je Ha, kita nakkan yang ini je aa, naik. Ha. Okey. Ini contoh yang dah jadilah. Tentuman mata tunas. Ha. Okay. Lepas tu, aa, 8 ke 24 minggu, anak pokok boleh dipindahkan ke ladang atau di kebun lah. Aa, tapi kalau macam rakan-rakan yang beli anak pokok aa, di pusat ni, uh, Uh, kalau boleh, lepas balik daripada rumah, jangan terus tanam lah. Uh, pindahkan ke dalam polybag dulu. Uh, polybag yang besar sikit dalam 15x15 ke atau 16x16 tu, pindah dulu. Lepas kita jaga dulu lah. Uh, dalam naik dalam uh, 3 atau 4 kaki, uh, baru, baru kita akan pindahkan ke ladang. Kita tanam kat ladang. Sebab kita bukan apa, kita risaukan pokok ni baru sekaki. Uh, dia baru anak-anak lagi nak belajar apa ni berjalan kat tempat orang jalan tempat baru ke semua jadi kita risau nanti pokok ni terkejut ha, jadi sebaiknya saya sarankan untuk bila kawan-kawan rakan-rakan semua beli anak pokok ha, ni pindahkan dulu ke dalam polybag yang lebih besar lah. ha, bagi dia berakar elok baik cantiknya baru kita akan ha, tanam di ladang ok ha, ni slide berkenaan dengan cantuman mata tunas lah. selepas 2 minggu dicantum dia akan naik tunas baru Lepas tu selepas 4 bulan dicantum Atau ke 6 bulan Dia akan naik jadi macam ni lah ha, Ni usia lebih kurang dalam 7 bulan ha, 7 bulan kita cantum bulan 10 eh, Sam Dalam bulan 10 macam tu lah kita cantum ha, Dia dah naik di kuas kaki eh. Ok seterusnya Cantuman secara baji eh. Kita akan tunjukkan secara cantuman baji Iaitu cantuman pucuk muda eh. Softwood grafting ha, eh. Sama seperti kaedah baji atas Cuma ia menggunakan penanti juvenil yang berumur seawal 40 hari Untuk pengetahuan rakan-rakan semua Untuk penanti yang kita semai di, di, apa ni, di dalam polybag ataupun di petak semayan yang menggunakan media pasir Tadi yang saya sebutkan tadi Dalam 40 hari Atau sebulan lah Sebulan dah boleh kita buat Cetuman baji Okey, minta Cik Samri untuk tunjukkan cantuman secara baji. Uh, uh, alatan yang untuk cantuman baji dia ada tambahan satu lagi uh, plastik sungkup tak ada plastik sungkup dalam dalam tu dalam apa depan depan, depan. Oh, ah yeah. uh, tambahan untuk alatan-alatan uh, untuk membuat baji kita gunakan tadi kita guna skatel kan uh, kita guna pisau cantum yang besar ni yang bakor ni uh, tapi uh, untuk baji kita gunakan pisau jilid ni Yeah, pisau cukur ni ha. Sebab dia lebih nipis lah ha, Kita gunakan pisau cukur ni ha, yeah. Lepas tu tadi Masa yang kita buat cantuman mata Kita guna uh, Nak balut tadi Kita gunakan uh, Plastik banding tape ni, eh. Pisa, uh, ni eh. Tape cantuman tu tadi Tapi yang untuk baji Kita gunakan parafirm. Ha, Ni eh, paraform eh. Ha, Ni dah potong kecil-kecil lah Cik Samri dia dah potong kecil-kecil Ha uh, ni apa lah reform eh? Ha uh, ni paraform. Pastu so, tadi Cik Samri juga gunakan skatel untuk cantuman mata tapi untuk cantuman baji uh, boleh juga pakai skater tak ada masalah. Uh, boleh gunakan gunting juga. Uh, boleh gunakan gunting untuk kita buang-buang uh, daun pada uh, apa ni? Uh, pokok penanti dan juga Mata tunas tu nanti. Uh, ni alatan-alatan dia. Eh. Kalau rakan-rakan dapat tengok pada slide tu. Okey. Uh, kriteria untuk pokok penanti sama juga. Uh, kriteria untuk mata tunai pun sama juga macam kita nak buat cantuman mata tu tadi. Uh, mana pokok sehat. Eh. Tapi kalau untuk cantuman uh, secara baji, uh, perlu siram terlebih dahulu lah sebelum kita membuat uh, apa ni, cantuman. Uh, kita kena siram dulu polybag uh, ni tanah ni. <coughs> oh ini yang oh. Ada. ada lagi. Ini uh, ni a uh, keratan mata tunas a uh, Cik Samri ambil ni, dia potongkan uh, separuh atau tinggal suku daun ya. Uh, untuk mengelakkan pokok ni uh, terlebih air lah nanti bila kita dah buat apa ni? cantuman tu nanti. Ha, kalau kita terus cantum pokok yang macam daun macam keratan macam ni daun dia banyak kan. Ni asal lah. Ha, ni asal lah. Ha. Ni ambil inilah. Ha. Ni ada lebih kurang 3 3 tunas lah ada situ 3 4 tunas ada kat situ. ke okay, uh, cik samri digunakan pisau jilet ah uh, untuk membuat belahan pada sayon. ni uh. Ha, sebab tu kita gunakan pisau jilid eh. Sebab dia punya mata dia nipis ha, dia belahan dia macam berbentuk V eh ha sekete ha sambil, dia potong pada ni ha, dia terus a ha. potong dia dan apa tu batang pokok penanti ya eh. tu dia belah tengah dia belah tengah pada pokok penanti tu untuk kita selitkan nanti tunas ha. yang kita dah buat belahan V tu tadi ha menggunakan pisau jilid juga Ha, kalau guna pisau cantum Yang besar ni Nanti kita risaukan pokok cedera Sebab mata dia agak besar lah, Agak tebal ha. Pasti dia runcing lah Sikit boleh nampak ni Admin ha, Depan sikit yang cik sambi dia Ah ha, nampak Dia ada berbentuk hijau Ada nampak yang hijau Belah dalam ha, ha tu hijau ha, Pastikan dia jangan kena kat tangan lah Uh, kalau boleh bila kita dah toreh uh, torehkan tu eh uh, jangan kita lama sangatlah uh, bila dah dah potong dah ni belah terus dia masuk ke uh, belahan yang kita belah pada pokok penanti tu tadi boleh nampak uh, macam tu Oh, okey. Pastikan lever dia sama dengan yang tempat kita toreh tu dah. Kita masukkan ke dalam yang kita uh, belah pada pokok penanti tu tadi. Lever dia sama dengan yang ini. Uh. Eh. Lepas tu kita ambil uh, parafirm yang kita dah potong kecil ni tadi. Kita buat uh, balutan lah. dia kena selalu praktis eh. Ha, kalau tak selalu praktis tak selalu buat ha, dia jadi kekok lah ok parafon ni dia boleh regang tau ha, tapi jangan regang panjang lagi kan putus pula parafon tu Okey cantik Cik Sam. Lepas tu terakhir kita akan sungkup lah dengan menggunakan plastik yang putih ni. Lepas tu kita letakkan di kawasan yang redup. Ha. Ha. Kalau ni cantik kita ikat lah. Kan? Ikat kan? Ha. Gunakan tali rapia ke apa. Atau kalau ada lagi polybag banyak-banyak. Ah, -banyak. ha. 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 Ni yang usia 9 hari. Ni yang kita buat di 200 eh. Ha. Lah. Yang dah jadi ini. Ini kita dulu untuk buat ini. ha, Nanti kita kena tulis lah tarikh Tulis uh, nama varieti apa kita buat Lepas tu tarikh eh. ha, Tarikh ha, Ini usia 9 hari ha, Masih segar lagi ha, ni. Kalau rakan-rakan boleh nampak eh. ha. ni ha, Daun dia masih hijau lagi ha, Dia tak ada gugur Dia kalau gugur rakan-rakan jangan risau Rakan-rakan uh, jangan risaulah uh, Nanti dia akan tumbuh tunas lagi uh, Tapi uh, dia akan tumbuh sekali je lah Lepas tu kalau dia gugur juga uh, Rasa takde canak uh, Jadi kalau yang ni dah 9 hari Masih ada peluang lah uh, Pokok ni akan uh, uh, Ni kalau kita letak di kawasan yang redup uh, Dia akan berwap uh, Ni lah sumber makanan dia uh, Selama uh, 21 hari Iaitu 3 minggu lah Uh, baru kita tengok keadaan pokok dah dah bercantum semua baru kita akan buka uh, apa ni plastik sungkupan ni. Uh, sebelum mencantum kita siram dulu. Uh, lepas tu 21 hari kita tak akan siram-siram dah. Kita tak akan buka plastik sungkupan ni. Uh, dan penguapan ni lah makanan dia. Uh, ni ada air-air ni dia akan jatuh dalam polybag. Uh, itulah makanan dia. Ha, uh, ini kaedah yang biasa kita buat lah di pusat. Ha ni tulih tadi 892 eh. Ha ni varieti D200 lah kita buat. <coughs> Okey. Ha yang dah jadi ha ni. Ha ni kalau cameraman boleh tunjuk ha ni. Ha ni kaedah cantuman bajilah. Ha. Ada lagi yang baji Ha sini ni eh. Ya. Okay. Uh, ni penerangan lah. Di slide tu penerangan. Ada slide ya? Eh? Ada ya? Eh? Slide ya? Eh? Pokok penanti muda berusia 40 hari ya. Eh? Uh, pokok penanti 40 hari dah boleh untuk kita buat uh, cantuman lah. Eh? Uh, sebulan uh, 30 hari tu pun dah boleh dah buat. Uh, biasa kita apa ni? cabut daripada petak semayan, kotak semayan tu terus kita buat baji. Uh, kalau macam ni pun boleh je tak ada masalah. Uh. Lepas tu pucuk sayon daripada bakar terpilih uh, untuk digunakan. Uh, seterusnya bahagian halayan daun pada say, uh, pada sayon digunting uh, macam cik Samri tadi dia gunting. Uh, ranting sayon uh, terbuka dibalut menggunakan parafirm lah. Uh, ni. Dia gunting separuh uh, suku daripada daun tu. Uh. Uh, sayon uh, tu uh, potong batang pokok penanti pada ketinggian tertentu mengikut kesesuaian uh, sayon lah. uh, kalau boleh agak-agak lah plastik ni dia tak uh, besar mana atau tinggi mana jadi agak-agak eh. -agak lah. kalau tidak nanti kalau ni nantikan cedera pula uh, peni apa uh, ni mata tunas yang kita cantum ni tadi agak-agak uh, lah kalau boleh potong lagi sikit uh, ni kalau tidak dia akan longgar dia akan patah pula nanti yang Encik Samri ni buat ni uh. Lepas tu sayon dibentuk uh, akan buat bentuk secara V tadi ya. Eh. Dia akan uh, kelar kan tu. Lebih kurang uh, saiz 1 hingga 2.5 cm. Lepas tu belah batang pokok penanti mengikut ketinggian uh, baji ya. Eh. Uh, selitkan sayon di belahan pada pokok penanti dan ikat dengan plastik parafirm, Eh. Uh. Lepas tu selitkan sayon di belahan pada pokok penanti dan ikat dengan plastik parafilm. Anak pokok yang telah siap dicantum dipindahkan ke dalam polybag uh, dan disekop dengan kelosong uh, plastik iaitu plastik putih inilah. Ah. Uh. Ini uh, uh, tata cara cantuman semasa nak buat cantuman tu uh, selepas nak buat selepas kita dah buat cantuman anak pokok yang siap dicantum uh, disusun di petak lindungan anak pokok untuk diselenggara eh. Uh, selepas 3 ke 5 hari dicantum uh, tunas baru mula tumbuh. Uh, buka ikatan cantuman selepas uh, 24 minggu anak pokok boleh dipindahkan ke ladang ini eh. ha, pokok penanti durian yang telah siap dicantum eh. ha, biasa kita buat yang macam lah. biasa kita cabut daripada petak semayan atau kotak semayan tu, uh, tercabut terus kita buat uh, baji uh, kalau macam ni dalam polybag pun tak ada masalah pun boleh buat uh, pastikan bila kita dah buat kita letakkan di kawasan yang redup eh. jangan direct matahari haa uh, bila cantuman baji ni dia alah, dia alergic kepada cahaya matahari yang uh, 100%. Uh, kalau boleh lindungan dalam uh, penerimaan dalam 30% sahaja. Ini uh. nah, pokok penanti durian telah siap dicantum. Uh, selepas 2 minggu dicantum, selepas 4 minggu. Uh, lepas tu selepas 6 minggu dah nampak dah pengeluaran uh, tunas. Lepas tu selepas uh, 10 minggu dah ada uh, keluar dua helai daun atau tiga helai daun lepas selepas 14 minggu dicantum tengok dah dah, dah segar eh daun ya ya dalam uh, sekitar 21 hari ke sebulan uh, baru kita akan buka plastik sungkupan ya uh, jangan terus uh, nak buka gairah sangat nak nak, nak buka nak tengok uh tu nanti kita risaukan uh, pokok ni akan terkejut kan. Eh? Uh, dia sungkup ni sebab kita nak uh, baji ni dia nak yang lembap, yang sejuk. Uh, sebab tu kita letakkan di kawasan yang redup. Uh, kita tak akan letak di kawasan yang direct matahari. Kalau untuk cantuman mata kita boleh letak di kawasan yang 100% uh, matahari. Tak ada masalah. Uh, ni selepas 3 bulan dicantum eh. Uh, ni medul 88 ni. Selepas uh, berapa bulan tu? 5 bulan dicantum eh. Okey, uh, yang seterusnya dalam slide saya tak ada untuk tunjukkan cantuman uh, secara sisi. Ya. Uh, nanti minta Cik Sam, dia boleh buat keedah untuk cantuman sisi. Ini kita letak tepi lah. Ini dia dah bergoyang-goyang ni. Eh? Takut patah pula yang dah awak cantum tu. Okey, uh, Cik Samri boleh tunjukkan yang untuk cantuman sisi. Uh, uh, cantuman sisi ni untuk pokok yang dah besar lah. Uh, biasa kalau pokok yang saiz... Uh, Ha hmm? ah, boleh ah, tu nak nak dekat sini Ha. Ini pokok yang dah dah lama dalam polybag. Ah, sebaik-baiknya sebelum kita nak apa ni? Ah, nak buat cantuman ni sebulan atau dua bulan sebelum ah, sebelum nak cantum tu kita tukar polybag yang besar. Ni polybag ni dah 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 serabut dah akar dia dalam ni dah banyak kan. Jadi kita kalau boleh kita pindahkan ke dalam polybag yang lebih besar lah. Uh, awak nak buat yang ni ke yang pakai polybag? Ni? Polybag ni. Ha. Uh. Uh, sebaiknya buat apa boleh buat. Ha. Uh. Sebaiknya kita tukar polybag dulu lah. Ha. Uh. Sebab ni pokok yang dah lama lebih kurang dalam 10 bulan dah dia dalam polybag ni. Uh, kalau kita gunakan keedah cantuman mata pun biasa... Uh, untuk pokok, batang penanti ni dia dah besar Jadi yang kulit penanti tu Dia kecil je jadi bila tepi takut yang besar dengan kecil dia dia berlawan eh. Ha. Uh, jadi untuk cantuman uh, pokok yang dah berusia ni kita gunakan cantuman secara sisi ya. Eh? Ha. Uh. Okey, boleh. <coughs> Cik Samri dia akan pilihlah uh, tunas untuk cantuman sisi ni. Uh, guna tengok yang ada dalam 2 atau 3 je mata tunas ni potong potong ambil ya. untuk untuk buat ni yang ini ha. oh, ni. dia akan buang daun lah dia akan gunting pada ranting daun tu nampak tinggal macam tu je lah potong sikit nanti takut susah nak nak apa nak balut tu nanti kan Okay. Ni dekat slide tak ada eh. Untuk pengetahuan rakan-rakan semua, slide ni saya dapat daripada uh, Jabatan Pertanian Malaysia dan juga MARDI. Kaedah dia sama kita buat pada cantuman mata tunas. Uh, tapi pemilihan untuk uh, cantuman sisi ni pastikan uh, batang penanti ni dalam keadaan yang Uh, tak berlekuk lah yang licin semua tak mengganggu masa proses kita nak buat balutan tu nanti uh, cara kaedah yang pertama memang sama macam catu mata. kita akan buka uh, kulit pada batang pokok penanti ni eh. Uh, nampak itu tak payah potong lebih uh. ha. Okay Kalau rakan-rakan dapat tengok lah ya. Eh. Ini potong ni lepas tu yang tu sikit je. Eh. Ha dia buat belahan eh, belahan macam baji tapi kalau boleh yang satu panjang dan satu yang pendek. Ha. Yang tu Cik Sam dia tunjuk yang panjang, belahan yang panjang. Ha, yang tu belak belakang dia pendek je. Ha. Ha, dia selit tapi yang uh, kulit pada batang pokok penanti ni dia tak potong lah. Ha. Dia tak potong. Macam catuman mata tadi dia potong kulit tu kan. Ha. Ya ini dia tak potong. Terus kita balut menggunakan plastik banding tape yang kasar ni yang besar ni. Ha, dia, cara dia uh, kita kena balut ke semua. Uh, Okay, semua mata tunas ni. Ha. Ini bagi pokok yang anak pokok yang dah lama dalam polybag lah. Ha, mana rakan-rakan yang nak belajar uh, buat cantuman sisi bagi pokok yang dah lama pun boleh. Pastikan dia melekat lah. Ha. Yeah. yang yang kita buat belahan tu tadi, lepas tu yang kita tepek tu tadi, dia melekat lah, gam lah. dia rapat lah. kaedah ini juga boleh digunakan dipraktikkan di ladang eh, cantuman uh, di ladang uh, kalau rakan-rakan ada pokok penanti yang banyak tanam dulu kat ladang uh, di kebun uh, nanti pokok dah matang saya rasa sesuai untuk membuat cantuman uh, secara sisi ya eh? uh, di ladang memang sesuailah di ladang tak sesuai untuk kita buat cantuman mata tunas eh? uh, sebaiknya guna kaedah cantuman uh, secara sisi ni uh. okey pastikan ikatan jangan terlalu longgar dan juga jangan terlalu ketatlah ha uh. Jangan kita risaukan nanti masuk air. Kalau ketat sangat nanti pokok cedera lah. Pokok apa ni? Batang penanti, pokok penanti dan juga mata tunas tu cedera. Sebab tu kita guna yang lebar eh. tip yang lebar ni. Sebab kita nak buat ikatan tu nanti. <coughs> Uh, selepas kita dah buat uh, cantuman secara sisi ni Kalau boleh kita letakkan di kawasan yang uh, Menerima cahaya matahari dalam 70% eh. uh, Mana nak potong? Uh, potong sini okay. Dalam 70% Menerima cahaya matahari Letak bawah atap pun tak ada masalah Boleh je uh, Okay ni dah jadi Lepas tu kita ikat lah Bagi kemas Ini Kalau boleh kita trim sikit Bagi nampak sikit penonton dekat luar sana Hmm. kita letakkan di uh, kawasan yang menerima cahaya matahari dalam 70% sahaja uh, dalam 3 ke 7 hari lah, uh, sebab apa saya suruh letak dekat kawasan yang 70% atau yang beratap tu untuk pastikan yang kita lukakan tadi tu dia gam pada kulit uh, mata tunas dan juga batang penanti ni uh. Ha, ni. Lepas tu masa kita dah siap cantum tu Kita lurut-lurut lah dengan tangan Pastikan tak ada yang plastik yang longgar ha. Ini kaedah uh, cantuman sisi Yang kita tak potong pokok uh, Kita tak potong pucuk uh, penanti ni eh. Ya. Yang mana saya dah buat dengan Cik Samri Dengan Cik Azizul lah. uh, Dan juga dengan unit pembiakan benih uh, ha, Ni sebagai contoh Usia lebih kurang 9 hari Oh kau uh, ha, Kalau kameraman boleh zoom yang mana ini usia cantuman sisi uh, yang tak ada uh, pucuk penanti tapi saya tinggalkan a uh, uh, sedikitlah uh, apa ni pucuk untuk pokok penanti ni ha uh, ni usia 9 hari kalau kalau kameraman boleh zoom uh, yang ada pucuk warna hijau ni uh, insyaallah lah kalau tak ada apa-apa pokok ni akan uh, keluar pucuk lah uh, nanti bila dia dah keluar pucuk yang warna hijau eh uh, kita akan ajar dia kita akan buka apa ni balutan ni dengan ambil pisau ambil pisau lepas tu kita lukakan buka lah plastik tu bagi pucuk tu keluar ajar dia untuk keluar ni yang usia 9 hari yang usia dah lama dah ni yang staff saya buat ni uh, ni macam sisi ini ada dua dia dapat dua ni dapat dua boleh nampak? Nampak. Ah, ha. Ini yang berusia hampir dalam 6 ke 7 bulan lah. Ha, ah, 6 ke 7 bulan. Yang ni ha, ah, keedah cantuman sisi ya. Ha. Lepas dia dah keluar tunas, kita akan potong lah ah, pucuk ha, ah, apa ni? batang penanti tu. Ah, pada pokok penanti tu. Ha. Ah. Nah ha, ini yang uh, unit pembiakan benih dia buat juga. Ah ha, ni usia 9 hari jugalah. Usia 9 hari kalau cameraman boleh zoom ada yang saya tengok tadi yang dia berwarna hijau ha sini. Ha, ini D168. Ni pucuk uh, penanti ya. pokok penanti. Ha ni kita biar dulu. Ha nanti dia akan keluar tunas. Ha, bila kita nampak dia dah keluar tunas baru kita ambil pisau kita cocok lah bagi tunas tu keluar. Ha ini yang kaedah yang Cik Samri buat tadi ya. Eh? Okey. Tu saja perkongsian saya. Lepas tu di uh, slide tu ada standard anak benih klon durian yang biasa kita guna pakai uh, di pusat ni. Mana kalau nak untuk buat jualan kita gunakan uh, cantuman kalau untuk cantuman mata tunas kita gunakan tinggi sayong dalam 30 cm lah bersamaan dengan satu kaki. Dan juga untuk cantuman baji pun sama 30cm tinggi sayon baru kita produce, kita release untuk buat jualan lah. Uh. Lepas tu umur lepas cantuman uh, minimum dalam 4 bulan untuk mata tunas. Dan kalau untuk baji dalam sekitar 3 bulan. Uh, itu yang minimum lah. Uh. Umur lepas cantuman yang maksimum kalau untuk cantuman mata tunas uh, kita gunakan dalam 8 bulan. Uh, baru kita boleh buat untuk jualan lah. Uh, untuk cantuman baji dalam 11 bulan uh, bilangan uh, daun yang matang minimum dalam 8 helai lah untuk cantuman uh, mata tunas dan untuk cantuman baji pun sama 8 helai juga dan juga diameter bagi batang pada uh, 10 cm atas tapak cantuman bermaksud uh, masa kita dah buat cantuman tu tadi uh, mananya daripada paras uh, tanah ni tanah dalam polybag ni sehingga ke tempat cantum dalam 10 cm uh ukolilit bagi diameter tu adalah 0.5 cm uh, untuk cantuman batu tunas dan juga untuk cantuman baji ya uh, saya lupa nak maklumkan tadi pokok penanti mestilah disediakan daripada biji benih yang matang dan sihat uh, pokok penanti bebas daripada jangkitan penyakit phytopora palmibora atau rhizotonia spp a uh, ni pokok penanti mestilah dicantum tidak lebih daripada 3 kali ya Aa, jangan lebih daripada tiga kali ah kalau lebih daripada tiga kali kemungkinan pokok uh, tu kita kita buat cantuman pun dia tak akan jadilah Aa, biasa kita pakai dalam sekali atau dua kali saja lepas tu lebih daripada itu kalau tak jadi kita kita simpan tempat lainlah pokok menanti tu kan ah takut buang ke Aa, ini rujukan daripada Jabatan Pertanian ah slide ni saya dapat daripada Jabatan Pertanian Malaysia dan juga MARDI dan juga ada sumber-sumber daripada individu lah. ok itu sahaja perkongsian saya berkenaan dengan cantuman anak pokok durian pada pagi ni semoga kita berjumpa lagi di lain masa, di lain hari dalam live facebook Jabatan Pertanian Negeri Pahang, terima kasih pada rakan-rakan semua yang like facebook Jabatan Pertanian Negeri Pahang Okay, semoga kita berjumpa lagi di lain masa, di lain hari Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Selamat. Salam sejahtera. Bye. -bye. Pertanian Industri dan